Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita telah dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini, hari Sabtu 22 hari bulan November tahun 2025. Ya. Hari ini ada beberapa berita ringkas saja pasal geopolitik sebab saya nak cerita pasal ikon usahawan muda Malaysia hari ini. Ya. Ha. Berita yang paling kelakar sekali ialah ha. Israel ni, Israel ni. Dia bagi amaran kepada Rusia kalau Rusia ni tolong tolong uh, Iran Iran uh, dia kata breaking news Israel says if Russia helps Iran in building nuclear weapon it will take action against Russia Maknanya kalau uh, Israel ni bagi amaran uh, babi saya tanya pun dia bagi amaran dia kata kalau Rusia ni uh, uh, kalau Rusia ni tolong Iran buat senjata nuklear, dia akan ambil tindakan ke atas Rusia. Eh? <laughs> Elok lah tu, bergaduh lah kawan-kawan Eh <laughs> Jadi keduanya, Singapura eh. Singapura yang dikatakan um, yang dikatakan uh, sebagai Israel Asia Tenggara ni eh. Ada keluar berita Aisrawani, Singapura akan mengenakan sekatan kewangan bersasar serta larangan kemasukan terhadap empat individu Israel yang terbabit dalam tindakan keganasan terhadap penduduk Palestin di tebing barat berkuat kasa serta merta. Dalam kenyataan pada Jumaat hari ini, Kementerian Luar Negara itu mendedahkan yang individu berkenaan Mir Mordeshai, Itiga Elisha Yared, Ben Zion Gopsen dan Barut Smazel terlibat dalam perbuatan ekstremis yang keterlaluan. ya, Uh, dia kacau, eh. dia kacau, dia serang penduduk dekat Tebing Barat. Eh. Uh, dia ni empat-empat ekor ni pula memang dah dikenakan sekatan oleh banyak negara-negara dalam dunia termasuk negara-negara Eropah. ya, -negara Eropah. Jadi cerita yang saya nak tuan-tuan ulas hari ni. Saya ni saya tak nak ulas. Saya nak tuan-tuan yang ulas hari ni. Saya, saya tak mau ulas. Saya nak sembang-sembang. Jangan biar tuan-tuan nak buang ulas. Pasal seorang pemuda yang hebat. Ikon hari ni dengan mengulas penghargaan yang diberikan kepada seorang usahawan. Yang dikatakan ikon usahawan muda di Malaysia ni. Ha. Aha ni dia. Ikon usahawan muda di Malaysia ni. Farhash Salvato apa. Salvato apa. Sementara tu saya nak. Sebelum tu saya nak minta maaf eh. ah dah 2 hari dah uh, video saya ni uh, live saya ni uh, mulut dia kata on komplain tak selari dengan suara eh uh, hari ni okey tak hari ni okey tak uh, saya tak tahu saya dah buang 20000 gambar video semua dalam bin uh, ni saya dah clearkan semua takut sebabkan banyak sangat video banyak sangat dalam storage ni uh, ter terkacau eh okey tak okey ah uh, okey tak? okey suara dengan mulut uh, selari tak uh, kalau tak selari beritahu eh Ha. Okey. Ah ha, ini dia. Saya nak cerita pasal ni. Pasal pemuda yang dapat anugerah ikon usahawan muda Malaysia. Ha, ha. itu dia. Ikon usahawan muda Malaysia yang patut dicontohi ya. Nama dia Farhas Wafa Salvador Ah saya nak bagi sedikit mengenai latar belakang eh ya ikon usahawan Malaysia ni Ya, Pada tahun 2018 Farhas ni dilantik sebagai setiausaha politik Anuar Ibrahim eh Datuk Seri Anuar Ibrahim eh masa tu Anuar Ibrahim saya rasa baru keluar jail lah eh. pada bulan Mei tahun 2019 Yusof Rauter ni tuduh um, Farhas ni eh, sebagai orang yang belasah dia di pejabat Anwar. eh dan pada bulan Julai tahun 2019 Farhas ni ditangkap bersama Haziq dalam video uh, kes video lucah lah yang membabitkan lelaki yang dikatakan mirip dengan Azmin Ali ya eh. dan pada September tahun 2019 juga pada bulan yang sama 6 beberapa 2 bulan selepas tu Farhas ni diburu polis atas kes rusuhan di sebelah kompleks sukan di Ampang, KL. Eh, dan dia dikatakan membawa pistol. Eh. Aha. Dan pada bulan Oktober 2022, eh, Farhas ni dilantik oleh Anwar sebagai pengarah pilihan raya PH bagi uh, kerusi tambun eh, di mana Anwar bertanding kerusi tambun dalam pilihan raya uh, dalam pilihan raya ke-15 eh. dan pada bulan uh, pada bulan November tahun yang sama eh, tahun 2022 Anwar ni uh, Anwar dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 eh. Sebulan saja selepas Anwar ni dilantik menjadi Perdana Menteri iaitu pada Disember 2022 ni Farhaz dilantik sebagai pengerusi syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia iaitu Apex Equity ya. Eh. Masa tu Farhaz ni baru berusia 40 tahun eh. Wah, hebat hebat. Setahun kemudian pada bulan Januari tahun 2023, Farhaz ni dilantik sebagai pengerusi 7-Eleven eh. Juga sebuah syarikat yang tersenarai dalam Bursa Malaysia eh. Empat bulan selepas tu eh itu pada bulan Mei tahun 2023 Farhas Salvador ni Wafa Salvador ni dilantik pula sebagai pengerusi syarikat tersenarai Excel Force eh tersenarai dekat Bursa Malaysia eh, sebuah lagi syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia eh bulan kemudian eh Farhas ni hebat tak hebat eh pada bulan November tahun 2023, Fahar ini dituduh oleh YB Wan Ahmad Faisal eh, sebagai individu yang telah menawarkan rasuah atau mengugut ahli-ahli parlimen PN eh, untuk memberi sokongan kepada PMX eh, di parlimen. Eh. Aha. Dan 4 bulan kemudian, eh, pada bulan uh, Mas tahun 2024. Tiba-tiba tak ada angin, tak ada ribut. Farhas ni diumumkan sebagai pemegang saham yang signifikan eh, dalam sebuah lagi syarikat yang tersenarai dalam bursa Malaysia iaitu DH Berhad. Pada bulan yang sama, Farhas ni diumumkan sebagai antara pemegang saham terbesar lagi eh sebuah lagi syarikat yang tersenarai dalam Bursa Malaysia iaitu High Tech Padu ya. Masa tu satu Malaysia dah bisinglah ya. Aha tapi saya tak nak ulas, saya nak tonton perempuan ulas eh. Ya? Ha, ah PMX kata, dah eh? dah bising dah PMX kata dia, ah, PMX kata, eh, dia akan menjelaskan perkara ni, perkara pelantikan Farhas ni macam-macam. Eh, selepas dia rujuk kepada Jabatan Perbenaran ataupun Treasury. ya, yang ketuanya dia jugalah. Eh, yang report Treasury ni report dekat Menteri Kewangan lah kan. Eh. Dia pun Menteri Kewangan kan. Tapi krik, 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 krik. Selepas satu setengah tahun, apa pun tak dijelaskan oleh PMX pasal isu ni. Isu Farhaj Farhaj Sabadon ni, bekas tiap politik dia ya, yang dilantik sebagai pengurusi macam-macam syarikat. ya, ha, Ratu Malaysia kena kencing lagi lah. Dan enam bulan kemudian, eh, enam bulan kemudian iaitu pada bulan September tahun 2024, sebuah media antarabangsa iaitu Bloomberg yang sentiasa dipercayai yang dianggap ada kredibiliti oleh puak-puak PH ni selama bertahun-tahun eh telah melaporkan yang mereka ni Bloomberg ni mendapat maklumat dalaman eh daripada tiga sumber dalaman kerajaan yang mendakwa Bloomberg ni mendakwa yang PMX ah arahkan SPRM eh PMX ni Bloomberg ni kata PMX ni tengah telah mengarahkan Suruhanjaya Uh, ah, penjagaan rasuah Malaysia supaya tidak menyiasat Farhash atas berbagai tuduhan ya. Ah, PDRM kata Kes ni NFA, no further action. PMX kata dia akan saman Bloomberg. Eh, tapi sampai hari ni, dah setahun lebih dah, tak saman-saman lagi. Sama macam kes Yusuf Rauter lah. Dia kata Yusuf Rauter fitnah dia. Eh, kalau fitnah, saman lah. Tapi sampai sekarang, eh, tak saman-saman lagi. Eh, jadi pada bulan Oktober tahun 2024 pula, PMX ni, eh, buat ucapan di parlimen. Eh, di parlimen yang adalah tidak adil untuk kaitkan Farhas ni dengan dia sebab dah lima tahun Farhas ni tak kerja dengan dia. aduh, ada masuk akal ke? <laughs> Itu yang alasan kau bagi. Dia kata, tak bolehlah kaitkan semua-semua yang dia dapat. Farhas dapat jadi pengurusi sana, pengurusi sini. Jadi pemegang saham sana, pemegang saham sini. ya eh. ah, tak boleh kaitkan dengan dia sebab Farhas ni dah lima tahun tak kerja dengan dia. <laughs> kau boleh terima ke alasan tu? ya? Eh? <laughs> Sekali lagi. Eh? PMX kata dia nak saman Bloomberg. Sampai sekarang tak ada pun kan. Ha, nampak sangat lah kau tak berani kan. Jadi pada bulan November tahun 2024. ah, ha, uh, tah pertubuhan mana entah nak, nak, nah, jilat Farhas ni dia. Dan besar kemudian nak, nah dapat projek lah tu. Telah menobatkan Farhas ni sebagai usahawan muda ikonik. Eh? Malaysia. Ikon usahawan muda Malaysia. Tuan-tuan dan perempuan rasa dia ni patut ke jadi ikon usahawan muda Malaysia. Eh? Ha? Dan agak-agak dia dapat semua tu atas usaha gigih dia kepandaian dia ke semua tu. Eh? Agak-agak ha? kalau dia bukan uh, bukan bekas tiosa politik Anwar Ibrahim dia dapat ke? Ya? Ha? Jadi kemudian pada bulan Januari tahun ini ya, Farhas ni dilantik sebagai pengerusi sebuah lagi syarikat ya yang tersenarai ya di Bursa Malaysia itu syarikat Key Alliance Group dan sebulan kemudian ya Farhas ni diumumkan sebagai pemegang saham terbesar Key Alliance Group ya. Kejap ya. Kemudian pada bulan Mac tahun 2025, Farhas dilantik pula sebagai pengerusi sebuah lagi syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia iaitu MMAG Holdings dan diumumkan sebagai pemegang saham terbesar syarikat MMAG Holdings. Hebat eh, hebat. Memang <laughs> hebat lah. Patutlah jadi ikon eh. Ah. <laughs> Apabila jatuhnya kerajaan madani ni bolehlah siasat parah. Betul, kita akan siasat sampai ke lubang cacing lah eh. Aha. Ha, sebab apa kita bukan siasat sangat. Kita nak seret siapa yang bagi dia semua ni eh. Aha. Dia mesti lari luar negara lah eh. Kita jangan bagi lari eh. Kita sekat pelabuhan ni. Eh, kita sekat lapangan terbang semua eh. Aha. Ya, ah kita akan akan piket eh. Kalau ada orang kena kita akan piket eh. Akan piket. Ya. ya. Tapi pada bulan April tahun ni, eh, tahun 2025, eh, uh, Yusuf Rauter ni telah menuduh Farhas ni. Oh, hebat dia ni. Macam-macam kes. <laughs> Yusuf Rauta ni bukan tuduh macam tu dekat-dekat dekat media sosial. Eh. Yusuf Rauta ni tuduh uh, Farhan ni uh, Farha di mahkamah sebagai dalang. Eh. Yusuf Rauta ni pada April tahun ni, dia tuduh uh, Farhan ni di mahkamah. Eh. Farhan ni sebagai dalang yang telah memerangkap Yusuf Rauta dengan kes dadah dan pistol. Yang tiba-tiba dijumpai oleh polis dalam kereta Yusuf Rauta. <laughs> Hebat dia ni. Macam-macam kes. Eh. Kemudian beberapa bulan lepas tu, iaitu pada bulan Julai tahun ni, Julai tahun 2025 ni, Farhas ni didedahkan sebagai individu yang diberikan lesen cari gali mineral Sabah untuk tanah seluas 70,000 70 ribu hektar ataupun 173,000 ribu ekar eh, melalui sebuah syarikat swasta milik Farhaj ni. Ya? Tapi dinafikan lah eh, sampai saman menyaman dengan orang tu. Eh. Ha, kalau nak tahu 173,000 ribu ekar ni besar mana? Eh? Yalah, tiga kali ganda keluasan bandaraya Kuala Lumpur ni. Eh. Kemudian pada bulan yang sama, eh, bulan Julai tahun 2025 juga, eh, Julai 2025 juga. Farhas ni telah diberi pingat oleh data dan gelaran Datuk Seri eh, oleh Kerajaan Pulau Pinang. Siapa lagi yang rekomen kalau bukan DAP yang rekomen kan? Eh? Aduh, DAP, DAP. Ya. Eh. Pumpang, pumpang. Eh. Tengok, tengok kau rekomen orang macam ni dapat Datuk Seri. Ya. Eh. Aduh. Kemudian baru-baru ni, dalam bulan ni juga, eh, sebuah media Singapura, eh, iaitu CAN, bahagian. Eh, eh, eh ni, Uh, dia kata Farhas ni uh, telah menguasai uh, syarikat NEG ya eh, uh, uh, sebuah lagi syarikat yang tersenarai di Bursa Saham Malaysia melalui seorang proksi sejak awal tahun 2025 lagi ya eh. uh, ini tuduhan ni dibuat oleh sebuah media Singapura iaitu CNA eh, uh, bahawa Farhas ni menguasai syarikat NEXG sebuah lagi syarikat yang tersenarai di Bursa Saham ya eh, uh, melalui seorang proksi kali ni dia pakai proksilah eh, sejak awal tahun 2025 lagi ya eh. dan syarikat tu Ya, syarikat yang dia, dia pakai proksi tu ya, Syarikat ni adalah syarikat yang baru saja dapat Tiga kontrak yang berasingan daripada kerajaan Madani ni ya, Dan tiga kontrak ni dibagi secara berasingan Dalam masa empat bulan saja Mana syarikat NEXD ni ya, uh, Yang dikuasai oleh proksi Farhas ni Atas tuduhan uh, media Singapura ni uh, Dapat uh, tiga kontrak kerajaan dalam masa 4 bulan di antara Julai tahun ni sampai Oktober tahun ni ya. Baru lagi dan nilai keseluruhan kontrak-kontrak tu adalah berjumlah 3 bilion ringgit. Ha? Aha. Saya ulang. Bukan 3 bilion ringgit. Eh. 3 bilion ringgit. Aha. Hebat kan? Ikon usahawan muda Malaysia ni. Kan? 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 <laughs> Apa pendapat tuan-tuan dan perempuan? Eh? Ha. Dragon Hero. Itu Malaysia and West signed at ASEAN Summit 2025. Already now have to review back because it already offended both Russia and China. Betul. We have to review. We have to review. Betul. Oi, banyak jasa daripada Anwar. Tak tahulah ya. Macam-macam <laughs> dapat ya. Oi, girlfriend pun tak dapat macam ni ya. Ha, itulah dia. Kehebatan Farhas ni ya. Ha. Saya nak mainkan satu video juga yang menunjukkan kehebatan PM kita baru-baru ni ya. Ha. Kali ni saya tak nak komen. Saya nak tonton perempuan ulas ya. Oh, nanya no, lah. Saya larang tanya ini menteri-menteri ada. Ada menteri-menteri besar. Saya larang mana-mana menteri dan timbalan menteri di bawah saya. Ada menteri ambil balak, ambil kontrak dari Sabah. Saya singkir mereka dari jawatan. Ah, saya main sekali. saya larang tanya ini menteri-menteri ada ada menteri-menteri besar. Saya larang mana-mana menteri dan timbalan menteri di bawah saya. Ada menteri ambil bala, ambil kontrak dari Sabah, saya singkir mereka dari jawatan. <tuk> ini di daerah Sabah eh. Agak-agak orang Sabah ni bodoh lagi ke eh? nak percaya cakap Anwar ni eh? Pumpang-pumpang aku anti nepotisme lah, aku anti kronisme lah, aku anti itu anti ni. Ha? Lah lah dia semua tu dibuat. Ha? Semua tu dibuat. Eh? ah ha? Dengan anak bini lah ni lantik lah lepas tu eh? Ha? Ha, dalam parti dia. Lepas tu dengan kroni-kroni dia. Tak boleh pula cakap, oh tak ada kena-mengena dengan dia sebab dah lima tahun tak kerja dengan dia. Aduh, budak sekolah pun tahu kau punya kelentong lah. Wah. PM dah pancing. Memang menghancurkan sistem pentadbiran. Memang. Ah, ha, dia lagi teruk lagi. Eh. Kita tak kata kerajaan barisan nasional dulu bersih lah. Eh. Kita tak kata ada juga. Tapi ni Anwar ni dia campur semualah. Ah, ha? teruk. Eh. Lagi teruk daripada orang yang dia kutuk tu. Ah, ha? ha, ini ini komen daripada ha, dua orang yang dia berkeluar sekejap. tengah, eh. Cakap tak serupa bikin. Eh. Sebelum menang orang yang sama kata pelantikan dalam GLC ahli politik ni tak elok sekarang ni penuh. Kita ya, tengok dulu macam dulu uh, parti yang Muhammad selalu komplain kalau kita guna premis kerajaan jadi kerajaan sekarang hmm. Politik pun buat mesyuarat di Sekdana <laughs> saya nak, tengok oh ni. Sebelum menang pilihan raya pelantikan Pesuruhjaya SPRM mesti melalui parlimen sekarang ni hak mutlak hmm. pian. Jadi kan? dapat jawatan dalam keadilan ni sekarang adalah satu benda yang lagi besar lagi lumayan daripada dulu. Sebelum pilihan raya isu peruntukan ahli parlimen itu satu benda yang adil untuk semua tak boleh di dikekan. dikekang. Tapi lepas pilihan raya, lepas dah menang kuasa, lepas kilawan kuasa, runding dahulu. Di manakah nilai reformasi? Reformasi yang lahir di jalanan. Sekarang ni reformasi itu masih subur di serambi kuasa Putrajaya. Ahli yang dah lama dalam keadilan pun terpukau dengan kilauan ni. Persoalan yang boleh ditanya adakah ni reformasi ataupun katanya di luar reformasi. I mean, it's hardly the greatest hits of reforms lah. Hmm. I mean, you know, it's okay but it's, it's marginal. Apakah senarai reform-reform yang tidak dipersetujui? oleh parti UMNO misalnya. apa pandangan yang mau unti tentang Zazwa? what's difference between team RR and team AR? Jangan sampai dia susah untuk difaham. Betul. Dan menimbulkan banyak lagi kursi terbang ni. Sebab kalau dari segi pengumuman, kerajaan ni nampak tip top. Tapi dari segi pelaksanaan, ada flip flop. Janji memang A lah pelaksanaan kurang sikit Betul. Itu dia wawancara dengan ahli parlimen ahli parlimen setiawangsa eh ah Wangsa eh ah eh? oleh KJ dan juga Syaril Hamdan lah eh Syaril Hamdan eh ah terkebil-kebil itu eh ah sekarang ni orang nak sebut reformasi pun malu lah geli lah eh reformasi eh ada satu lagi video saya nak mainkan eh. video tentang kehebatan PMX ni untuk tatapan pengundi-pengundi Sabah Tiga. Dua perdana menteri satu presiden telefon saya. Perdana menteri Cambodia, perdana menteri Thailand dan presiden Donald Trump Amerika Syarikat telefon. Siapa telefon siapa? Perdana menteri Malaysia. Kita negara kecil, bukan saya minta mau telefon dia, dia telefon kita. Here's um, uh, Dr John Gartner, graduate of Princeton and Johns Hopkins Medical School. one of the most sought-after psychologists here because dementia doesn't stay the same and it doesn't get better it only gets worse it's a rock rolling downhill two uh, maybe three major things uh, the first thing is that he has the most severe personality disorder actually that a human being can have it's called malignant narcissism it was originally introduced by eric fromm who escape so, dia kata orang macam ni ada severe personality disorder lah. Narcissism, eh. ada empat komponen. Dia kata narcissism satu, psychopath satu, uh, <laughs> uh, uh, anti <laughs> so, menipu, eh. antisocial disorder, contohnya menipu, eh. nyalakan undang, eh. kacau ya? hak orang paranoia? lain, dan and finalnya, -sadism. Eh? Ha, sadism pun ya eh? Dan dia ni cerita pasal Trump eh? Tapi ada banyak ciri-ciri Trump ni Sama dengan Anwar Ibrahim eh? ha, Cerita pasal Trump ni Tuan-tuan uh, dan puan dah tengok ke uh, Perjumpaan di antara uh, Datuk Bandar Baru New York ni Saudara Mahamdani dia pergi jumpa Trump uh, Trump ni uh, terkejut eh? Dia behave well Dia tunjuk uh, banyak hormat Dia show a lot of respect Kepada Mahamdani ni Kenapa? Ha, ramai orang komen ha, kenapa Trump ni tunjuk banyak respect kepada sama ni dicakap bagus-bagus bersama-sama ni dia kata nak bekerjasama dengan mam ini dia kata, tolong mam ini semua ha, lepas tu reporter yang tanya soalan-soalan yang ni pun dia kata eh kamu masih menganggap um, Trump ni sebagai seorang apa fasis ke ha? tak eh ha? Lepas tu Trump ni siap jawab. Ah, cakap dia, ya, aku tak marah, aku tak kisah pun. Eh. Dia, dia tunjuk respect. Kenapa? Kenapa Trump ni tunjuk respect kepada, kepada Sebab Mam ni adalah seorang yang cerdik. Seorang yang cerdik, seorang yang tajam, sharp. Eh. Dan dia tak mau kelihatan bodoh kalau eh, di depan Mam ni. Kalau dia buat perangai macam biasa. Sebab dia tahu, Mam ni adalah seorang yang sangat sharp. Eh. Sangat sharp. Jadi, dia respect. Eh. Dia tak, saya tak pernah tengok. Eh. Trump ni tunjukkan respect kepada Perdana Menteri Perancis ke, Perdana Menteri England, eh, United Kingdom ke, eh, Ajar Arab tak ada. Eh. Dan Trump ni siap komplain, eh, eh ni siap komen, eh, dia kata, Ketua negara Arab dalam sini pun tak ada ramai macam ni reporter datang nak nak ya. Ah uh, Mamdani datang sebab apa? Sebab Mamdani ni orang yang cerdik, orang yang bijak, orang yang sharp eh dan Trump tak berani main-main dengan dia. Sebab tu Trump kata, "Okey, daripada aku gaduh dengan dia, baik aku buat baik dengan dia. Ah kalau aku gaduh nanti kalau aku ah, silap-silap aku akan kelihatan bodoh eh." Ah, tapi Trump dengan Anwar ni alah joget-joget semua tu eh. ah tak nampak sangat tak respect lah. datang sini tak sakau ya. Eh. <laughs> ya. Ya betul. Ah, ha, saya terkejut lah. Saya ingat kan dia nak bully si Mamdani ni. Tapi dia tak berani bully sebab Mamdani ni seorang yang hebat eh. Seorang yang sharp dan dia cakap pun penuh dengan fakta eh. Dia ingatan dia kuat eh. Tak ada merapu, merapu eh. Dan Trump pun ah, tak mau kelihatan bodoh. Dia terpaksa lah. Ah. ah, cerita yang bagus-bagus. Layan ah, dengan secara profesional dengan Mamdani ni eh. Aha. <laughs> ah, aduh. Okay. Sebelum berakhir saya nak, ah, saya nak jual barang sikit. Ah madu lebah jangan lupa terima kasih yang telah order lebih-lebih beratus -lebih bungkus ni eh madu lebah ni daripada Iran eh madu indong madu gunung sabalan daripada Iran eh, kita beli dengan sarang-sarang lebah tu eh ha, macam ni Kita beli dengan sarang ni ah ha, sarang ni kita potong-potong 250 gram kita jual satu ni RM36 banyak dah laku eh ah ha, terima kasih kepada yang dah order ah eh. dan dah order ya eh. terima kasih dan yang ni jangan lupa sabun Aleppo ni sabun yang tak ada bahan kimia yang dibuat daripada bahan-bahan asas dia ah uh, dulu eh sabun ni tak ada bau, tak ada buih dia tak banyak sangat eh tapi dia sedap licin kulit dia eh sebab dia buat daripada minyak zaitun, minyak zaitun ni RM19. Boleh tahan 6 bulan eh. Saya syampu rambut pun pakai ni, syampu muka pun pakai ni, ah uh, sabun badan pun pakai ni sebab tak ada chemical eh. Ah uh, dia kata tak merosakkan rambut eh. Tak merosakkan rambut dan dia buat dengan daun-daun asli. Eh. Daun asli dia rendam selama 6 bulan eh dengan minyak zaitun sampai jadi sabun. Uh. Dan sabun ni, 500 tahun dulu hanya golongan-golongan raja-raja dan bangsawan saja yang pakai. ya Di Eropah, eh. Ya. bukan takat di Arab. Eh. Ya. Okay. Terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya lagi hari ini selama 21 minit. Dan jangan lupa like, subscribe dan share. Dan jangan lupa tinggalkan komen pasal ikon usahawan muda Malaysia ni. Farhas Wafal Salvador ni. Ya. Hebat. Eh. Ya. Ah, ha, tapi geli lah eh. Mentang-mentang dia tu rapat dengan PMX semua orang nak bagi dia ikon itu, ikon ni. Patut ke eh? Adakah dia ni boleh jadi ikon contoh kepada anak-anak muda nak berjaya? Ah, ha? Engkau membagi mesej kepada anak-anak muda, ya, terutama sekali orang Melayu nak berjaya ni, ha, engkau kena masuk politik, rapat dengan ha, orang yang berkuasa, ha, kau dapat berjaya lah. Eh? Habis tu orang yang betul-betul belajar tinggi-tinggi, ha, ada pengalaman semua tu, ada kemahiran, ada kepakaran tu, terpinggil lah. Orang kata, eh, buat apa aku nak belajar tinggi-tinggi? Buat apa aku nak belajar? Eh, baik aku masuk politik. Jadi jahannam lah masyarakat kita kan. Baik aku masuk politik. Puhang, um huhang, um huhang um support siapa yang menang? Eh? Kau dapat itu, dapat ini. Eh? Jadi ini tidak memajukan. Apa yang kata. apa uh, uh, ni? Apa? Tak memajukan jati diri orang muda Malaysia ni. Eh? Aha. Uh Sebab -huh. sepatutnya orang lain yang usaha daripada bawah dengan usaha sendiri semua naik ke atas. Itu yang boleh jadi ikon. Ini sebab kau ha, bekas dia usah politik Anwar. Ha, Anwar jadi Perdana Menteri. Semua yang kau dapat dia boleh jadi ikon. Ha, ini memang tak layak jadi ikon. Ha. Dan yang bagi ke ikon tu bukannya semata mata nak, nak, nak menganggap dia bukan ikon pun. Ha. Sepatutnya orang lain yang berusaha daripada bawah. Ha, yang tak ada kena mengenai politik ha, jadi ikon. Ha, itu baru melambangkan jati diri. Ini membagi bagi mesej yang salah kepada anak-anak muda Malaysia yang nak jadi usahawan. Ah, tak gunalah aku belajar tinggi-tinggi. Tak gunalah aku ada kemahiran. Tak gunalah aku cari pengalaman. Eh. Ah, ha? orang politik juga yang dapat. Eh. Ha? Baik aku masuk politik. Ha? Ah. Jadi itulah mesej yang dibagi kepada anak-anak muda. Eh. Biasanya support anak ikan. <laughs> ya, betul. Tolak. Dulu kau tak ingat lagi anak Ibrahim. Oh dia lah yang pumpang-pumpang kolak pumpang politik kroni. Dia yang kata semuanya bagi dekat Syed Mokhtar. Semuanya bagi ke kroni orang tu kroni orang ni. Sekarang ha, bukan setakat kronisma. Nepotisma. Ha, anak bini dia ni kata dengar khabar apa ni si Nurul ni direkomen oleh apa ni Menteri Besar Selangor apa syari tu. Ha? Ha, sebagai uh, Menteri Besar Selangor dia rekomen. Nurul Izzah jadi Menteri Besar Selangor. Dia nak pergi ke persekutuan. Hello. Hak nak lantik Menteri Besar Selangor tu ialah hak Sultan Selangor lah. Kau jangan biadab sangat lah kan. Hmm. Aduh. Okay. Terima kasih lagi sekali kepada semua yang telah sudi bersama saya hari ini hampir 25 minit. Malam ni selepas maghrib saya akan uh, insyaAllah saya akan ulas satu uh, isu. Isu dia uh, pasal Venezuela. Kenapa kesilapan dan kerakusan um, dasar luar Amerika syarikat ni telah menyebabkan Rusia dengan China dengan mudah bertapak di Venezuela dan juga bakal bertapak di negara-negara Karibia -negara ya, Amerika Selatan. Okey, insya-Allah malam ni. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Sorry, ni tak cerita sangat pasal geopolitik kan sebab ini berita, berita pasal ikon usahawan ni. Saya kena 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 war-warkan lah ya. Hancurlah <laughs> lah Selangor. Eh. Nurul, ani Nurul Izzah tu nak jaga lembah pantai pun tak boleh. Eh. nak jaga apa curok tokun apa ni. Pematang pauh tu sampai pematang pauh. Orang pematang Pau halau dia. Kau nak bagi jaga negeri Selangor wey. Aduh aku ni bukanlah lahir anak jati Selangor. Aku ni orang kedah eh. Tapi aku dah duduk Selangor ni berapa 50 tahun eh lebih 50 tahun dah eh jadi kedah kira, kira macam orang Selangor dah eh kalau lawan bola tu kalau kedah tak tak kuat eh saya support Selangor eh kalau kedah masuk final lawan Selangor aku support kedah lah eh tapi saya boleh katakan orang Selangor juga lah eh tak ada orang lain ke dulu nak letak bini dia jadi jadi jadi, jadi menteri besar Selangor eh? kan nak letak anak dia pula memanglah bukan dia yang recommend dia mestilah suruh balaji dia recommend eh ha, ha. Ha, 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 ha. ha, ha, ha. ha? si, uh, apa syari tu uh, aduh ya uh. lingkup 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 uh. saya minta-minta asal -minta, sangat uh, to tolaklah ha. Uh. bukan pasal dia anak anak Ibrahim eh bukan pasal dia tu perempuan Bukan pasal, pasal dia tak perform. Apa yang eh, kau kat sekolah pun dekat tak perform. Dekat universiti pun tak perform. Ha? Huh? Ah ha? nak dapat grade terpaksa ni ah. Ah saplek. Aduh ini kanak-kanak jaga lembah pantai pun kena cemuh dengan orang lembah pantai. Ha? jangan pergi sana kena halau, pergi sini kena halau. Ya. Ha? Sampai orang Permatan Pau kata dekat pilihan raya baru nampak pumpang-pumpang eh. Aduh ini nak jadi menteri besar Selangor eh. Ini Selangor lah besar negeri yang termaju dekat, dekat dalam Malaysia ni. Aduh. Rumatan janggus tolak Nurul. <laughs> Okey. Terima kasih kepada sekali lagi. Eh, kepada semua. Dan jangan lupa tinggalkan komen. Eh. Saya tadi tak nak kau ulas apa-apa. Saya nak tuan-tuan dan perempuan ulas. Saya nak tengok apa ulasan pasal ikon. Wow, uh, ikon usaha muda Malaysia ni. Farhas Wafa Salvador. Bye. Assalamualaikum.